Hello, abang, abang. Yeah. Saya Ismail, ini Harun. Okay. Harun, okay. Belajar kereta, kereta. Belajar kereta. Cikgu ni suruh datang belajar. Ke? Hari ni tutup tau. Orang kereta pada belajar tutup pada kereta. Bapak saya Rahul tunggu. Tak boleh. Hari ni memang off. Cikgu pun tak ada datang mah tutup. Baru kau baca barang, tunggu. Rahul, kau juga dia Malaysia bagus. Itu perkhidmatan dia berikan, dia berikan ada pada perbincangan mereka. Yes, Rahul, yes, bagus. Masa pas karu bodi kerja berjaya kerja berikan cikgu bodi kerja. Wush Malaysia. Wush. Itu saya Rahul, lama tunggu kerja. Nanti sekejap kerja. Hari ni tak ada belajar, saya sudah cakap you close, hari ni tutup. Hari kerja, hari kerja tutup, betul beroperasi kerja. Malaysia bagus. Malaysia. You faham tak? Saya belajar. Tak boleh, hari ni off day, close. Bapak abang, saya Rahul tunggu. Aduh, tak faham budak ni. Rahul, one more thing is very good. Ya Rahul, ya Malaysia, Bangladesh, Malaysia. Wah, ini sebenarnya kari bercakap bangka aja. Baru bercakap bangka bercakap bercakap cari betul ni. Abang. Ayo, you tak ada hari ni off. You tahu tak hari ni tutup. Tutup. Close. Oh, Rahul, pada kerja pada berjuta pergi. Oh, tak apa abang, saya Rahul balik. Okeylah. Balik. Saya balik. Okey, memang tak ada. Ini datang belajar. Bila itu lesen dapat? Itu you kena tanya cikgu you. Oh, lesen dapat. Malaysia Malaysia juga kepa gitu mereka sih. Malaysia bagus. Okay, bagus. Sebab berkapa tiga bahari kita.